saya berada di Nangguan Sijak ataupun di Pasar Sijak, bukan Pasar Sijak, Pasar Nangguan. Jalan-jalan, nak tengok lah suasana dia lah ke mana. Kebanyakan buah-buah. Sama ya buah. Oh, sama. Buah strawberry ada, buah tomato ada. Oh, tengok sayur-sayur dia. Rupa lauk. Hmm? Rupa lauk. Oh, ada babi. Okey. Oh, kali kerja. Kapur? Ikan yang mandu. Ini adalah salah satu contoh. Ikan apa lumayan? Cana. RM3 Malaysia. Ira? Moya? Ira? Songpan. Songpan. Songpan nama dia. Mau? Itu aja tanya-tanya. Coba. Ini lumayan. Pengen sentuh. Moga lupa-lupa laut. Lupa laut. Cium. Ada? Nanti dulu. Depan. Gak aku. Lupa laut. Mana ada dong? Habis ya? Kita pergi depan pula. Luar pasar. Dia ibarat macam pasar tani lah sini. Macam pasar tani. Pokok satu. Wih, yang sentuh. Yang sentuh. Nama wah eh. Ada si juga di sini. Ada si. Ada mau. Mau. Ah ni. Cupu buah tama. Eh, rasa dah ni. Tapi tak rasa manis lah. Juga dia kering-kering. Ah ni, dua pasang. Moci-moci buah nego tak ada pelanggan mai haji ataupun judi mai dah teruk kata dah teruk dah tunjuk. Oh ni ikan dia ni kau ni kau gabung oh kerang besar oh kerang ni tu kerang tu oh Kondo. Oh, sah. Macam mana lumayan? Cilcana. Seko. Oh, 3,000. 3,000. Eh, bukan 3,000. 7,000. 7,000. 7,000 seko. Kan? Seko lah. Seko tu. Seko sahaja 3,000. Kai kang ikan. Oh, gede ke. Pang. Pang ataupun roti pang. Oh. Lumayan. Pucang ah. Oh, bistela RM15. Asyik ana, macam mana tai ni? Hmm? Mana? Mana? Asyik. Samjana, 3,000. 3,000. Ha, RM9. RM9. Oh. Memang kebiasaan di tepi-tepi jalan di Korea ni banyak orang jual ubi stelo, ubi ketan, banyak banyak orang jual. Oh, okey. Eh, ni rentahlah ni. Ada.